أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعد الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا A yahibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarehtumuhu wattaqullaha innallaha tawwabur rahim Sadaqallahu alazim Surah Al-Hujurat ayat 12 Yang bermaksud wahai orang-orang yang beriman jauhilah kebanyakan dari prasangka. Sesungguhnya, sebahagian prasangka itu adalah dosa dan janganlah kamu mencari-cari kesalahan orang. Apabila mencari-cari kesalahan orang lain, sesungguhnya kamu adalah orang yang sangat dangkal. Dan janganlah sebahagian kamu menunding sebahagian yang lain. Sukakah salah seorang di antara kamu memakan daging saudaranya yang sudah mati maka tentulah kamu merasa jijik kepadanya dan bertakwalah kepada Allah sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha penerima taubat bagi lagi Maha penyayang Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina ila yaumiddin Rabbi syurah li sadri wa yasir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Uhayyikum bitahiyatil islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izin dan limpah kurnianya kita dapat bersama-sama pada hari ini kita dapat berkongsi ilmu saling ingat memperingati antara satu sama dengan yang lain yang mana ia merupakan salah satu daripada nikmat Allah kepada kita kita dapat memulakan hari-hari kita dengan ibadah. Yang kedua, kita boleh berada dalam Raudatun min Riyadil Jannah, salah satu daripada taman-taman syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Bayangkan tengah gosok baju dapat pahala. Gosok baju tu pahala dah. Dengar ilmu pula. Ada orang dia tak tengok pun TV tu. Dia buka dia tanya lah ustaz. Macam aku pernah dengar suara orang tua ni. Tengok oh, Ustaz Izhar. Dia dengar dia. Tapi dia gosok baju. Dapat pahala. Pertama, gosok baju untuk suami. Dapat pahala. Atau gosok baju untuk anak. Dapat pahala. Atau gosok baju sendiri. Pun dapat pahala. Yang kedua, dapat ilmu. Jadi ini merupakan salah satu nikmat Allah kepada kita untuk berada dalam taman-taman syurga. Yang kedua, Alhamdulillah, tuan-tuan dan -tuan, puan, kita dapat bersama-sama uh, membincangkan satu topik yang sangat menarik iaitu hubungan yang tersulam bahagian dua. Yang mana Alhamdulillah pada hari ini saya tidak berkeseorangan. Yang mana dalam studio ini alhamdulillah kita ada orang apa orang, orang kuat daripada Club Wisma Darul Iman Kuala Terengganu. Apa khabar puan-puan, tuan-tuan? Ya, kalau bahasa yang paling mudah ataupun yang paling senang kita panggil apa khabar puan-puan, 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 tuan-tuan dia perempuan-perempuan-perempuan tuan-tuan sebab tuan-tuan tu uh, di satu soft je kan. Ha, jadi alhamdulillah wala bagaimanapun ada juga ya kita dapat golongan lelaki. Ya sebab orang, orang lelaki pada selalunya dia orang sibuk pergi pejabat dan sebagainya tapi tak apa alhamdulillah ini merupakan salah satu rahmat dan nikmat Allah kepada kita. Jadi insya-Allah tuan-tuan dan -tuan, puan, kita kembali kepada ayat yang telah kita baca sebentar tadi daripada juzuk 26 ya surah al-hujurat ayat 12. Ayat ni pendek tapi mempunyai makna yang cukup dalam. Pertama kita kena ingat Allah Subhanahu Wa Taala kata apa? Wahai orang-orang yang beriman, kamu kalau beriman kepada Allah pastikan tidak buat benda-benda ini. Kata Allah. Apa dia? Ijtanibu katiran min zan, Jauhkan daripada prasangka yang tidak baik. Buruk sangka. Buruk sangka pada adik-beradik. Allahu akbar. Adik-beradik tak datang, tak balik bulan ni tengok mak. Jangan kita buruk sangka pada dia. Kenapa buruk sangka ni kadang-kadang kita dah buat orang kata apa dah mulakan titik-titik fitnah. Nampak tak? Sepatutnya kita kata kalau mak tanya kenapa uh, abang kau tak balik ya, kita ni terus jawab tak payah fikir panjang, terus jawab bukan menipu. Kita tenangkan hati ibu. Kenapa mak? Uh, mak tanya dia. Yalah abang kau tak balik seminggu dah. Dua minggu dah tak balik tengok mak. Ataupun sebulan dah tak balik tengok mak. Cakaplah kat dia. Kata mak, mungkin abang sibuk kot. Ataupun mungkin abang pergi overseas kot. Mungkin, entahlah nanti saya tanyalah. Mungkin tak sihat. Kita tak tahu. Banyakkan menggalakkan mak tu. Dengar dan dia akan fikir anak aku masih ingat kat aku. Ha, nampak? Jangan kita pula cakap, alamak. Dahlah adik-beradik ke? Benar seorang je sayang ke mak. Tengok, tengok, tengok. Kita dah buka. Ah, dah mula macam nak cocok orang kata apa? Bakar-bakar-bakar. bakar. yang selama ni mak na yang datang tengok mak kan? Yang mak tanya yang jauh tu buat apa? Tu gelang-gelang kat mak tu. Lama boleh lah. Ulu-ulu sikit-sikit sebelum mak mati. Ah, ha, dia nak yang itu je. Ya? Tengok. Dia dah mula. Dia yang punca fitnah. Abang tu memang macam tu. Dia bukan suka balik sangat rumah mak. Tapi rumah mentua, ya Allah. Sibuk balik rumah mentua. Rumah mak sendiri tak balik. Ha, tengok, dia dia pembuka kepada fitnah. Adik-beradik macam ni, percayalah cakap saya. Di akhirat, kamu jawab depan Allah. Kerana punca kamu, adik-beradik berbalah. Punca kamu, ibu buruk sangka kepada anak. Punca kamu, ayah marah kepada anak. Jangan ingat jauhkan daripada buruk sangka sesama manusia. Kenapa? Ba'dadhon ismun sebab ia merupakan dosa yang sangat terkeji. Wala tajassasu wa la ba'dukum ba'dha. Jangan pula kamu antara adik-beradik duk korek keaiban orang. Kita ni selalu kenapa ya? Nampak lain macam lah kakak dengan abang tu. Kita pun cari, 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 cari. Cari, cari. Oh, ada selisih faham. Tak payah. Kamu tak payah jadi batu api. Kamu sepatutnya mengeratkan suatu rahim. Bayangkan Nabi kata, orang yang mengeratkan suatu rahim antara dua orang yang berbalah. Katakan kakak sulung dengan kakak nombor dua bergaduh. Bergaduh sebab apa? Sebab apa bergaduh selalu? Eh? Selain daripada harta, serabut dia dengar bak harta ni. Apa? Eh? Ha? Sebab apa? Sebab anak mungkin ataupun nak menunjuk ialah kat abang abang sulung duk kata oh anak saya dapat eh sini nak kata contoh anak dia anak anak dia nama Nina bagi tahu kat kakak nombor dua adik nombor dua adik nombor dua ada adik anak perempuan juga namanya Nona Nina dengan Nona adik beradik lah nama kan ya Allah Nina ni akhir-akhir ni periksa dapat nombor satu je kerja nak tunjuk nak tunjuk dia tahu abang ni tahu yang kakak ni tahu yang adik ni anak-anak adik ataupun anak saudara dia yang tu dapat nombor 25 per 25 dia dah tahu dah budak ni dapat teruk dia pergi nak menunjuk eh tahulah tak suruh pun akak tak suruh pun si Nina ni baca ya Allah dah nombor 1 sampai cikgu bagi hadiah pun tak, tak tahu nak buat apa dengan hadiah ni sedekah pula kat orang amboi nak kata banyaknya anak ni dapat hadiah kakak ni adik yang terasa tak? Hmm. Dia pun duduk senyap. Ya Allah, cerdiknya anak abang aku. Cerdiknya anak akak aku. Kenapalah anak aku bodoh sangat? Dia marah suami dia. Kenapa anak kita bodoh? Suami pun kata, entahlah mungkin awak bodoh juga kot. Gaduh pula suami isteri sebab dia kata anak yang bodoh. Patut tak boleh lah cakap macam tu. Tak, tak payah fikir sebab itu rezeki masing-masing. Kadang-kadang anak ni tak cerdik dalam bab belajar. Tapi dia cerdik dalam bab jaga suami. Siapa tahu? yang tu pandai juga main belajar nombor satu nombor satu masuk universiti nombor satu kerja nombor satu kahwin cerai berai dah mana tak ya? suami ajak tidur yang jom tidur naik lagi kerja awak tidurlah saya tengah masak ni eh tengah masak <laughs> saya tengah buat kerja ni ha, tengok suami ajak tidur main komputer lagi dah sibuk sangat ni sibuk sangat ni tak ha suami kata yang lapar ni awak awak cuba pergi makan kedai mamak tengok dia suruh suami makan kedai mamak tak reti langsung ha, dia tak pandai kata tapi hok yang tak cerdik ni Wah, oh, suami duduk je pup sampai nasi goreng. Baru nak tidur pup ayam goreng. Nak, no, baru nak tidur pup sotong masak sotong. Tupak sotong. Oh, bucit perut suami. Dia pandai jaga suami. Ah ha, tengok, lain pula. Tu hikmah. Tak, ah ha, tak. Ha, Maknanya ni nak cerita bagi, setiap orang ada kelebihan masing-masing. Tak payah kamu nak cari kelemahan dan tak payah kamu nak menunjuk kehebatan kamu. Adik-wadik -adik ni gitu je kena jaga tu ya, tu Allah bagi tu wala yata ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum ay lahma akhihi maitan fakarihtum lebih teruk lagi apabila adik beradik saling kutuk mengutuk di belakang dia ada grup pula kita ada empat orang adik beradik dua grup A satu grup B main grup pula kak kita tak balik lah. geng tu balik lah. tak guna betul tu orang cik geng, geng tu siapa geng? Adik dia juga. Tu aku pelik tu. Macam geng mafia aja kerja kan. Ni mafia A, mafia B. Oh dah, oh kakak jangan balik. Oh yo, balik. Wah. Apa pula? Pu, telefon mak. Mak, mak. Jaga kak. Dia tu mesti balik nak bodik apa. Mak, mak, mak. Tu, tolong mak pula. Bagi tahu kata benda apa ni. Uh, adik yang balik ni akan buat benda yang tak baik. Lepas tu, kan bila time yang ni pula balik. Yang sana pula bagi tahu. Geng, geng B. Mak, jaga-jaga mak nanti ada lah tu nak cucu-cucu ada lah benda dia minta tu ha, dah mula membuka keaiban masing-masing pada masa yang sama tuan-tuan dan -tuan, puan nak nak mencari perbalahan antara ibu dengan anak dan adik-beradik tu sendiri. Jadi dalam hal ni tuan-tuan, Islam dah letak dah ajar kita macam-macam dah akhlak yang mulia. Maka kenapa kita tak ikut? Kenapa kita masih buat benda yang Allah larang? Kenapa kita masih mencari jalan untuk berbalah? Kita tak fikir ke bahawa ini nikmat Allah? Macam saya sebutkan kemarin, bahawa nikmat Allah ni adanya kita adik-beradik. Cuba bayangkan kalau kita tak adik-beradik. Kita nak adik-beradik. Kita dambakan kasih sayang seorang kakak. Tu yang ambil kakak angkat. Nak, ambil kakak angkat. Lepas tu dia angkat kakak. Hak tu yang masalah. Lain yang suruh tengok. Kenapa kamu dah buat zina dengan kakak ni? Oh, kalau dia muka kakak angkat saya. Dah terangkat kakak. Dapat kakak pun dapat anak dia. Eh, berzina lah. Eh. Lepas tu yang lelaki pula kata, yang kakak pun perempuan pula nak kepada adik rasa Allah, ni. Allah ambil adik angkat. Akhirnya tuan-tuan perempuan semua tu sia-sia. Kita wujudlah ada adik kakak yang betul-betul daripada darah daging kita. Buntung. Time kita nangis boleh duduk kat bahu kita. Eh, bahu dia. Betul tak? Duduk. Ambil duduk. Oh, kalau perempuan. Lagi senang. Oh, dia nak cerita bagi tuan, tuan buntung kita. Jadi jangan kita mensia-siakan nikmat Allah ini kerana ia hanya datang sekali sahaja. Insya-Allah tuan-tuan dan -tuan, puan, jangan ke mana-mana, pastikan bersama saya selepas ini. Alhamdulillah terima kasih para penonton kerana masih lagi bersama dengan saya Ustaz Muhammad Izhar dalam membincangkan tuan-tuan perempuan tajuk yang sangat menarik hubungan yang tersulam yang mana uh, adik beradik ni kita kena jaga Adik beradik ni kita kena pelihara Kena pastikan tidak berbalah antara satu sama lain Kerana ia merupakan anugerah Allah kepada kita Alhamdulillah Baiklah para penonton dah namakan uh, program Ataupun rancangan Tanyalah Ustaz Maka saya akan buka soalan kepada uh, warga Kelab uh, Wisma Darul Iman Kuala Terengganu yang datang jauh Ni tuan-tuan membuat Alhamdulillah Berapa jam agaknya eh? dalam 45 jam. Eh, lama sangat jawab terbalik tu. Apa? Dalam 10 jam. Ke tak Kelantan 10 jam. Balik rumah isteri saya Kelantan. 10 jam. Ah, tengah nunggu apa? 6 5 6 okeylah nah alhamdulillah silakan saya buka soalan silakan Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh saya Haji Ismail bin Rahman ingin mengajukan satu soalan kepada ustaz jika seorang isteri yang hendak melawat atau menjarahi keluarga yang sakit, umpama ibu dan ayah, adakah dia perlu minta izin daripada suaminya dahulu? Sekian, terima kasih. Sama-sama, Alhamdulillah Haji atas soalan yang menarik. Hmm, ini pun dilema seorang isteri. Seorang isteri ini, bila saja dia berkahwin, maka kewajipan, tanggungjawab, semua dipangku oleh ataupun ditanggung oleh suami. Ini bermaksud, so isteri ni kalau dia nak pergi jumpa sesiapa di luar daripada rumah, hatta dia nak pergi bekerja pun, dia kena minta izin. Ha? Berdasarkan kepada hadis Nabi SAW, <Sess> <Sess> Ayum ra'atin ma'atat wa zawjuhah ra'din anha daqadatil jannah. Mana-mana perempuan yang mereka ini kalau mati suami redha maka syurga tempat mereka. Au kama Seperti mana atau seperti mana dalam hadis-hadis yang lain. Jadi nak maklum kat sini. Adakah isteri kalau nak pergi ziarah mak bapak dia kena minta izin suami? Jawapannya ya. Yeah. Dia wajib minta izin suami. Satu kena faham tu. Dia ada dua isu sini. Pertama minta izin, yang kedua izin suami. Satu hukum untuk suami, satu hukum untuk isteri. Hukum kepada isteri, isteri wajib minta izin suami untuk keluar daripada rumah. Satu. Walaupun nak tengok mak bapak dia sakit. Abang, saya nak pergi tengok abah dengan mak sakit. Maka itu tanggungjawab isteri. Kalau dia keluar setelah minta izin, ditakdirkan aksiden. Na'udzubillah, bincang panjang umur. Mati, perang, mati suami dia redha. Suami kata saya izinkan dia mati dua kebaikan yang dia buat. Pertama, dia mati sebab dalam perjalanan nak tengok mak ayah yang sakit. Yang kedua, dia mati suami redha atas apa yang dia lakukan. Maka apa lagi tuan-tuan perempuan? Syurga tempat perempuan ini. Orang perempuan mudah nak masuk syurga. Orang lelaki banyak masalah. Ada je masalah apa ni nak nak masuk syurga ni soalan itu, soalan ini, soalan amanah dan macam-macam. Orang perempuan tak reda je. Sayang suami, sayang mak bapak. tu je. Itu satu. Tanggungjawab isteri. Tanggungjawab suami pula. Suami ada tanggungjawab. Bila isteri minta izin, isteri wajib minta izin dengan suami. Suami pula wajib izinkan selagi mana ia ada hubungan antara anak dengan bapak. Maknanya dua-dua wajib. Isteri wajib minta izin dengan suami. Suami wajib izinkan. Wajib izinkan kecuali dalam keadaan-keadaan yang tidak dapat dielakkan. Sebagai contoh. Suami sakit. Tak, suami sakit, ayah sakit. Macam mana nak buat? Ha? Mana nak utamakan? Ini cerita betul ni. Suami sakit perut, ciri-birik. Ayah nazak. Ah ha, kan tadi boleh jawab semua. Ha. ha, ha. bila dengan azab. Ha, ha, ha mana satu ni ha dah confuse. Jangan risau, jangan risau. Tengok dia panggil fiqh awlawiyah Dahulukan mana lebih penting. Siapa yang agak-agaknya kalau doktor kata yang mana yang nak mati dulu ni? Bukan tanya do doktor nyawa kat dia tapi doktor kata yang ayah ni sedang bergantung dengan uh, apa nama? Uh, mesin penafasan yang suami ni cirit-birit dia sebab salah makan semalam, terminum susu tu. Ah susu tu. Susu expired, tersilap minum susu expired. Maka macam mana nak buat? Kau gelak eh. Susu expired masuk cirit-birit. Tak. Ah ha. jadi tuan-tuan perempuan, suami tak mati lagi. Pergi tengok ayah. Pergi tengok ayah. Tapi dalam masa yang sama pastikan suami ni terjagalah. Mana sediakan ubat. Abah, abah boleh masuk bilik air. Alhamdulillah boleh berjalan lagi. Tak, tak ada masalah. Ha, kecuali suami tak ada orang jalan, tak boleh nak berjalan. Ha, kena fikir macam mana nak bagi suami. Angkat suami pergi hospital sekali. Masukkan wad sama, duduk sebelah-sebelah. Ha, senang. Dah kalau cikgu birit, boleh masuk wad. Tak ada masalah. Kan? Dah cikgu birit, habis air semua. Ha, tu, tu. So. Ha, saya nak ambil uh, satu bilik lagi sebelah suami saya. So, gila-gila lah isteri ni. Ha, tengok, isteri yang baik. Tu kalau suami sakit. Tapi kalau suami tak sakit sihat, abang tak boleh nak pergi ni. Abang nak pergi pejabat. Abang ada meeting, nanti abang pergi lepas balik pejabat. Tapi yang pergi dulu, wajib izin. Tak boleh kata kata, awak tunggu saya balik. Abang balik bila? Ayah sakit teruk tu. Pukul, ni pukul tujuh pagi ni. Saya pergi dengan teksi bolehlah abang. Awak tunggu saya balik. Bila abang balik, tak tahu lagi. Aduh berat. Malam ni pukul apa? Abang balik macam biasa pukul lima petang? Belum tentu. Hari ni ada meeting sampai petang pukul 5. Lepas tu ada Aina ada meeting. Aduh belagak gila suami ni. Kau tengok kau buat macam tu nanti anak kau buat balik kamu. Kama tadi nutudan. Macam mana kau buat pada pada mak ayah kamu dan juga mak ayah isteri tengok satu hari menantu kamu buat pada kamu. Percaya cakap saya. Itu akan berlaku. Jangan main-main. Nah, jadi lepaskan je. Lepaskan. Nak balik, balik silakan. Balik. Tak ada masalah. Pergi tengok ayah, insya-Allah kejap lagi abang sampai. Abang selesaikan kerja abang kat pejabat. Nah, tengok ini tanggungjawab suami wajib izinkan, isteri wajib minta izin. Selesai masalah. Kalau dua-dua tanggung tahu tanggungjawab masing-masing, insya-Allah selesai masalah dunia. Yang masalah kan tak tahu tanggungjawab. Suami tak tahu tanggungjawab dia sebagai suami dan sebagai seorang menantu, anak kepada dia bila dah kahwin ni. Mak mentua, mak kita. Ayah mentua, ayah kita. Kita boleh kahwin tak dengan mak mentua? Ha, betul tak? Ya. Ha, tak boleh. Pakcik, boleh pakcik? Tak. tak boleh. Kalau katakan isteri pakcik dah tak ada, naung umur sebilah, minta panjang umur lah. Katakan dah tak ada. Tiba-tiba, pakcik jumpa dengan mak mentua. Jumpa mak mentua. Cantik pula mak mentua aku ni. <laughs> mak, kahwin dengan saya mak. Lebih kurang ni umur ke bini, isteri apa, arwah dengan dengan mak. Tak boleh, boh. Tu mak kita, boh. Macam mana kita wajib jaga mak kita, macam itulah kita wajib jaga mak mentua kita. Jadi suami, perlu tahu tanggungjawab. Nah, wallahu alam. Silakan, saya buka lagi soalan. Assalamualaikum. Salam rahsia. Ingin uh, bertanya satu saalam. Mm -hmm. Apa hukum seorang adik yang suka burukkan kakaknya? Seorang adik yang suka memburukkan kakaknya. Ini satu salah satu daripada masalah yang timbul juga dalam kalangan adik-beradik. Apa hukumnya? Tadi ayat saya dah baca, wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da. Jangan kamu saling kutuk mengutuk. Jangan membuka keaiban orang lain termasuk adik-beradik kita. Apa hukumnya? Haram. Haram kita mengutuk adik-beradik dia. Mengutuk kakak, mengutuk abang. Apatah lagi, kutuk abang dengan mak. Kita pergi jumpa mak. Mak sebenarnya mak tak buat dosa. Mak ni okey, tunggu anak balik, duduk kat rumah. Lepas pencin, duduk kat rumah, tunggu. Duduk mana anak tak sampai lagi. Tak, mari seorang. Akak pun sampai. Sampai-sampai, kita pula buka cerita. Kak, mak, mak, apa ni, abang tu, kenapa? Kakak kenapa tak balik? Tak tahulah. Dah lama, mak telefon dia sibuk. Sibuk aja. Saya dengar cerita lah, mak. Dia ni gini, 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 gini. gini. Kita duduk buka ke dia. Mak kita ni risau, betul tak? Ataupun kita ada adik, adik. Adik perempuan kita. Kita ada adik, adik lelaki kita kita duk cerita benda-benda negatif kepada mak. Padahal benda tu tak ada bukti pun. Tak ada bukti pun. Bahkan ia lebih kepada fitnah lagi. Mak kita risau tak? Kita dah menjebak Allah bayat betul menjebak. Betul tak tu? Melibatkan melibatkan mak yang asalnya tak buat dosa kepada buat dosa. Mak pun kata betul juga. Aku duk tengok anak aku yang seorang ni memang teruk perangainya. Padahal tak betul pun hanya fitnah. Kakak ni tak puas hati dengan adik. Atau adik tak puas hati dengan kakak. Dia libatkan mak dalam maksiat. Maka dalam hal ini, tuan-tuan dan -tuan, puan, ibu-ibu pun kena ambil perhatian. Jangan dengar daripada sebelah pihak. Tak kira lah apa masalah yang berlaku dalam kalangan adik-beradik, dalam kalangan anak. Mak ni kena dua belah pihak. Dia kena ada dua speka. <coughs> Betul dua speka? Kan? Eh? Dua speka. Dia dengar daripada yang ni, Dua mikrofon lah speaker ke benda ya tak? Dua mikrofon. Dia dengar daripada sebelah kanan, ah ha, kakak ni cerita dengar dengar. Okey, nanti kan dia panggil dik balik je adik. Mak nak ajak makan. Adik pun balik. Sembang dengan adik tu. Dik, macam apa? Um, mak dengar kata, kau ada masalah dengan bini kau betul ke? Haa. Tak. Tak ada lah, Mak. Sikit-sikit biasa je. Taklah Mak dengar dia orang duk kata kau macam-macam bini lah bergaduh tumbuk isteri kau betul ke? Mak rasa macam tak percaya je. Haa, tengok. Mak tu positif. Jangan pula mak ni bila dah tahu dengar cerita kakak ni dia pun cerita. Kau ni masih mak tak pernah ajar kau tumbuk bini. Terus kita menuduh. Ah ha, tak boleh. Anak tak boleh terima benda tu. Anak akan kata, "Ai mak, apa cerita pula mak? Mana ada saya tumbuk orang? Apatah lagi isteri kita." Ha, jadi kita sepatutnya di ibu yang baik. Mana berbincang, tanya betul. Mak tak percayalah benda-benda macam -benda ni. Mungkin itu spekulasi tu. Ah, boy macam ha, macam artis spekulasi-spekulasi ni pula. Nak semua spekulasi mak tak percaya anak mak anak emak ni bagus. Ah, ha. dia puji anak dia. Anak berkata dah sikit emak. Ya, Kalau betul anak dia ada melakukan benda yang salah dia akan terus cakap. Anak dia ada sikit mak. Saya itu. Ha. Ha, kita bila dengar, kita bagi nasihat bukan kita memburukkan orang anak yang seterusnya. Nampak tak? Jadi ha, ini ibu yang baik, kakak yang baik, adik yang baik. Oleh kerana itulah haram kita memburuk-burukkan adik-beradik kita kepada mak bapak kita yang tak buat dosa tapi disebabkan kita mereka terlibat dalam dosa tersebut wa ya billahi min tarik wallahu bisawab baiklah tuan-tuan dan puan banyak lagi perkara yang kita akan bincangkan jangan ke mana-mana pastikan bersama saya ustaz Dr. Muhammad Izha selepas ini Alhamdulillah terima kasih para penonton kerana masih lagi bersama dengan saya dalam membincangkan hubungan yang tersulam antara adik-beradik tuan-tuan dan puan bukan senang kita ni nak orang kata apa nak nak pastikan adik-beradik kita rapat kena ada usaha Fa iza azamta fatawakkal Allah. Kita kena ada azam nak jadikan adik-beradik kita adik-beradik yang bahagia dunia dan juga di akhirat. Sebab adik-beradik yang bahagia akan menyebabkan hati ibu bapa juga akan turut bahagia. Itu satu. Yang kedua, kita kena ada usaha. Apa usahanya? Kita kena buat segala yang disuruh oleh Nabi kita untuk memastikan adik-beradik -adik ini tidak berbalah antara satu sama dengan yang lain. Jadi insyaAllah kita akan buka lagi soalan, kita akan ambil pengajaran dan juga kita akan cuba sedaya upaya untuk memahami setiap persoalan itu dengan jawapan-jawapan yang dibawa ataupun yang akan saya petik daripada Al-Quran dan juga sunnah Nabi Muhammad SAW. Baik, saya buka lagi soalan. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam Saya melihatkan Al-Fadil Ustaz Saya Puan Zalina binti Ibrahim Soalan saya ialah Perbalahan antara adik-beradik selalunya disebabkan oleh duit Apa komen Ustaz? Sekian terima kasih Terima kasih Puan uh, Memang tidak dinafikanlah Tuan-Tuan dan -tuan, Puan, Puan Apa yang Puan tanya berkaitan tentang perbalahan ini selalunya berpunca daripada duit kita selalu ambil endah tak endah terhadap masalah duit, harta ni. Sebab dua perkara ini sangat penting. Duit atau harta. Duit cash lah. Harta dalam bentuk orang kata apa? Bentuk uh, rumah, kereta, emas, tanah. Ha. Jadi dua benda ini merupakan fitnah yang cukup besar. Syaitan masuk ke sini. je. sini. Ya. Betul tak? Kita ada mak yang banyak simpan emas. Siapa yang akan jadi gelaboh nak baik dengan mak sekarang ni? Hmm? Siapa yang selalunya? Anak perempuan dan juga menantu perempuan. Tak. Menantu pun sibuk. Dia pun sibuk dengan emas yang ada. Tu baru emas, tak kira tanah lagi. Kalau tanah semua, lelaki perempuan siapa akan... Saya pun pelik. Masa cari, tak ada seorang yang pandai mencari. Tapi kalau bab menghabiskan, nombor satu. Jadi itu sebab tuan-tuan bab duit ni kena beringat. Tu sebabnya Allah Subhanahu Wa Taala ya dia pesan kepada kita al-mal wal banun zinatul hayatid dunya. Harta dan juga anak pinak merupakan orang kata apa? merupakan perhiasan manusia. Pada masa yang sama ia juga merupakan akrab, merupakan kala jengking yang boleh menyebabkan kepada fitnah yang cukup besar. Berbalahnya disebabkan harta. Berbalahnya disebabkan anak-anak. Nampak tak? Ha ini sangat bahaya. Oleh kerana itu kita kena berjaga-jaga. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, khuluqani yuhibbuhum Allah. Ada dua akhlak yang Nabi cukup sayang yang Allah cukup cinta. Apa dia? Pertama, husnul khuluq, baikkan akhlak kita. Adik-beradik ni kalau boleh akhlak nombor satu. Jangan ada akhlak-akhlak yang tidak ada pada Nabi SAW yang kita bawa akhlak yang tidak baik tolong lupakan tolong abaikan ambil akhlak-akhlak nabi satu yang kedua as-sakha iaitu pemurah pemurah adik beradik ni kita kena bermurah kita tak boleh kedekut sangat kalau contohnya adik beradik nak pinjam duit boleh tak kita bagi ha macam tak apa-apa ikhlas boleh tak ha boleh, sebenarnya nak tolong-nolong ni adik beradik je Adik beradik je Yang paling mudah, tetapi Tahu tak sebab apa jadi orang takut nak bagi duit Pinjam duit kepada adik-beradik Tahu tak sebab apa? Tak bayar, tak bayar balik Kenapa jadi macam tu? Tahu tak suami Suami, dia berkira tak dengan isteri? Para penonton kat rumah Suami berkira tak dengan isteri? Tak kan? Ambil lah, ambil lah tapi suami, isteri kadang-kadang takut nak bagi pinjam pada suami. Sebab suami dia tak amanah. Adik-beradik -adik pun sama juga. Kadang-kadang tak amanah. Bila suami pinjam duit isteri, bayar balik. Kalau awak janji, akad masa pinjam. Yang uh, pinjam duit berapa? RM10,000. Abang ada hal sikit. Akad pinjam kan? ke akad sedekah. Suami uh, isteri bawa keluar bank. Yang ambillah uh, ini sedekah dari saya. Ha, ah, memang tak ada. Tak payah, tak ada cakap banyak lah. Tapi ambil lah ni pinjam. Akad pinjam. Maknanya suami kena bayar balik. Wajib bayar balik. Faham tak? Sama juga adik-beradik. Masa kamu pergi jumpa dengan abang kamu, kakak kamu atau adik kamu. Nak pinjam duit, akad dah dia. Uh, kak, uh, hadiahkan saya RM10,000. Setengah RM10,000. Sedekah ya. Hadiah ya. Nah, ada yang bagi. Ada yang bagi. Ambil lah ala star eksplor ibu apa dah sangat daripada adik badi oh bagus kau dapat abang macam itu aku pun nak dapat enggak ya, tapi nak cerita bagi setiap orang ada keperluan masing-masing tak? semua orang ada keperluan anak nak tanggung anak nak tanggung itu nak tanggung ini nak bayar kereta nak bayar rumah setiap orang memerlukan duit masing-masing jadi kita dah pinjam duit orang tu kena pandai-pandai bayar baliklah memang tanggungjawab adik-beradik kalau orang nak pinjam duit bayar bagi adik kita datang kak pinjam duit ambil bila nak bayar terus tanya bila nak bayar kalau boleh buat tu kita putih kita <tuh> putih kena ada sebab Allah kata idza tadayantum bidainin ila ajali musamman faktubuh Allah bagi tahu kalau kamu berhutang tulis ada Allah, Allah kata kecuali illa kecuali adik beradik tak ada tulis dengan mak ayah tulis walaupun mak ayah wajib tanggung kita betul tak tapi bila kita dah besar apa wajib tanggung lagi kita pula nak pinjam duit dia. Mak nak nak beli rumah, boleh pinjam 25000, nak bayar down no payment rumah. Boleh, buat hitam putih, mak buat. Dengan ini mak telah mengizit, telah mengambil duit banyak 25000 dan berikan kepada kamu wahai Izhar. Pada tarikh sekian dan wajib bayar balik, wajib bayar balik eh. Pada tarikh sekian-sekian. Saya pun sign, mak sign. Ah ha, kena wajib bayar sama macam adik beradik Bayar. Bila ada hitam putih, selesai masalah. Tapi banyak orang dia pinjam, dia buat tak tahu. Kakak dia pinjam duit kakak. Kakak kata, adik nak pinjam duit kak tu boleh bagi balik tak? Kak nak guna ni anak nak masuk universiti. Eh, bila kak saya pinjam duit kak? Eh, buat tak lu, buat tak ingat pula dah. Tuan-tuan, awak mungkin tak ingat dunia. Tapi di akhirat kamu tetap kena jawab. Sebab ini adalah janji kamu ketika akad. Ketika kamu minta pinjam tu masa tu dah berjanji nak bayar balik. Nampak? Jadi tu buat kena beringat-ingat. Jangan kita ambil, orang kata apa, ambil endah tak endah terhadap hutang. Yang kedua, kena pastikan dalam bab-bab harta ni banyak punca perbalahan juga. Seperti mana yang saya sebutkan sebelum ini. Bahawa tuan-tuan puan dalam bab pembahagian harta. Kalau ayah kita meninggal, mak kita meninggal, akan ada harta nak bincang. Kalau boleh, tak payah masukkan isteri atau suami kita ketika berbincang. Faham tak? Menantu ataupun beras, uh, biras ataupun kakak ipar abang ipar semua tu tidak terlibat dia, mereka langsung tidak berhak mendapat harta jadi isteri hadir dalam perbincangan mereka semua duduk keluar adik beradik je. Eh? kalau ada tujuh tujuh orang je. Eh? jangan ada di empat belas empat belas siapa tu Ibu. ah, dah masuk sebut ipar ipar ipa ni semuanya menyebut ke? Bukan nak kata, ni orang kata apa, ustaz nak ajar dia gaduh. Tak dia orang ni menyebut dia orang tak boleh bagi pandangan pun sebenarnya. Biar adik-beradik. Kadang-kadang sebenarnya kita adik-beradik dah kata tujuh, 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 tujuh orang ni dah janji dah pakat, okey tak apalah. Duit cash kita bagi mama semua. Kita bagi mak. Nah. Tanah kita ada tujuh ekar kita bagi seorang sama rata. Kadang-kadang ada menantu pula. Abang ipa ataupun kakak ipa. Eh tak payahlah. Kita ikut lah. Eh dia pula sibuk. Padahal dalam Islam ni, dalam bab pembahagian harta, kita bincang dulu. Kalau dah sama-sama setuju, sama-sama okey, yang lelaki setuju untuk tidak ikut faraid, yang perempuan setuju untuk tidak ikut faraid, yang berhak dapat ketika itu, maka bagi sama kata lah. Apa masalah? Kecuali ada seorang kepala masang. No way. Saya nak juga harta ini di mengikut faraid. Lelaki dapat dua, perempuan dapat satu. Wah, dia dah mula dah. Yang sedih ni siapa yang cakap? abang ipar ataupun kakak ipar tak boleh kita kena ikut Islam masya-Allah ini abang lelaki ni dah only lelaki dalam rumah tangga aduh sebab yang lain apa ni lima orang tujuh enam orang perempuan seorang lelaki abang suami dia dia tahu dah bila ikut faraid suami dapat banyak jadi sedap sikit gelang tu kan ha jadi tuan-tuan tolong letak ke tepi punca perbalahan lelaki tu bila adik beradik tengok Allahuakbar, kakak macam ni rupanya. Ah ha, dah mula. Apa expectation? Expectation tingginya bahasa. Apa kita punya sangkaan kepada kakak tu? Kita dah guru kata oh macam ni rupanya kau buat ni. Lepas tu pada abang? Terus kita tak respect abang, betul tak? Jadi oleh kerana itulah baik berbincang antara adik beradik saja. Abang, kakak ipar, minta maaf bukan nak halau cuma duduk kat kawasan sebab ini perbincangan adik-beradik saja. Nanti kalau abang punya keluarga mati, abang bincang, saya tak mau masuk campur. Apa yang abang dapat, Alhamdulillah syukur, Alhamdulillah. Apa yang kakak dapat, itu cukup, Alhamdulillah, cukup. Jadi nak cerita bagi, tak payah libatkan orang luar. Kena beringat, ini bak harta. Harta cukup banyak punca perbalahan, bahkan bergaduh sampai ke akhir hayat. Na'udzubillahimin zalim. Oleh kerana itu, tuan-tuan, kita kembali kepada Islam. Ingat, duit punca perbalahan adik-beradik. Duit punca bergaduhnya antara ibu dan ayah. Ataupun ibu bapa dengan anak-anak. Na'udzubillah, minza adik. Baik, saya buka lagi soalan. Silakan, tuan-tuan -tuan, puan. Assalamualaikum. Saya Wahusniati Wahum Abdul Latif. Soalan saya, macam mana nak tegur adik-beradik yang berbalah? Sekian terima kasih. Nak tegur adik-beradik yang berbalah. Ini pun satu juga masalah dia, tuan-tuan dan -tuan, puan. Macam saya sebutkan tadi, adik-beradik ada A, ada B. Semua kepala masing-masing. Jadi sekarang ni kalau ada ad, dalam kalangan adik-beradik ni yang berbalah, macam mana kita yang tak bergaduh ni, kita yang diterima dua-dua grup. Mana satu grup, grup dua, grup satu, grup dua. Kita orang tengah-tengah. Dua-dua rujuk kat kita. Tak, pernah laku tak? Pernah dengar kan? Dua-dua rujuk kita, kita jadi orang tengah. <coughs> macam mana kita nak nasihatkan mereka ni? Tuan-tuan perempuan, pertama kita kena ingat. Ad-dinun nasihat. Agama itu sentiasa memberi nasihat. Apa yang kita kena buat? Pertama, kita kena jadi orang tengah betul-betul. Bukan menjadi orang yang mengajak kepada perbalahan atau lebih dikenali sebagai batu api. Kalau kakak ni minta pandangan kita, kita nasihat kat dia. Kak, jangan gitu kak. Dia adik kita kak. Dia adik kita kak. Kita kena buat baik kak. Tak apalah kak. Sabar, sabar dulu. Nanti kalau kita tahu adik kita ni dia ada masalah, dia lah punca berbalah ataupun dia punya perangai itu tak berapa elok, kita pergi nasihat kat dia. Tak kira lah dia ni baik dengan kita macam mana pun, cakap. Cakap dengan baik lah, nasihat dengan baik. Nasihat dengan baik, Dia tak elok buat macam ni, Dik. Kakak tu, kakak ni dia biasalah, dia perangai dia macam tu, dia dia dia, dia sayang kat adik sebenarnya. Tapi adik tolonglah, janganlah tengking-tengking dia, janganlah pentingkan dia adik. Ha, nampak? Jadi orang tengah yang baik. Dia dengar kedua Jadi dalam masa yang sama Dia pun dengar Apa rintihan adik dia ni Mungkin ada yang kakak buat dia tak tahu Maka dia dengar Apa ni uh, Rintihan adik ini InsyaAllah Barulah dia akan jadi Orang yang menyelesaikan masalah Bukan orang yang mendatangkan masalah Bukan dia dengar kakak cerita Dia pergi burukkan kakak Apa ni uh, Kakak dekat adik Lepas tu dia jumpa kakak Dia burukkan adik pula Jadi macam mana ni dia jadi batu api. Dia bukannya orang yang menyelesaikan masalah. Ada lagi tuan-tuan dan -tuan, puan, kita berehat seketika dan lepas ini kita akan sambung lagi perbincangan ini insya-Allah. Kami nabi Muhammad dengan berkatnya engkau luaskan Alhamdulillah uh, Alhamdulillah para penonton terima kasih belit-belit lidah saya dibuat ni ya Allah ya Tuhan. Ha nah, kenapa lah lidah pendek malam pagi ni. Nah, uh, tak apalah tahu jawapan. Yang penting saya belum cakap lagi. Jangan uh, datang dalam tanya lah, ustaz. Cakap, cakap. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, kita sambung lagi perbincangan tadi. Uh, macam mana nak selesaikan adik-beradik yang berbalah ni kita jadi orang tengah ni macam mana? Pertama kita kena pastikan kita pemberi nasihat. Yang kedua, kita kena pastikan bahawa kita ini, tuan-tuan dan -tuan, puan, mendengar dua-dua belah pihak. Kita tidak menyebelahi mana-mana pihak. Yang kedua. Yang ketiga, tuan-tuan dan -tuan, puan, seperti mana yang saya sebutkan tadi, kita bukan memaksa orang menerima pandangan kita, tetapi lontarkan pandangan. Lontarkan pandangan. Maksudnya kalau bergaduh antara adik-beradik ni, ataupun kita jadi orang tengah, dua adik-beradik ni macam mana nak selesaikan, kita lontarkan pandangan. Kita jangan paksa, akak ikut cakap saya. Confirm selesai masalah. Tak boleh. Kita bagi pandangan. Cara pertama, step pertama. Okey, katakan bab hutang. Okey, macam ni kak. Akak kena bayar kak sebab ni hutang adik ni. Adik dah minta, adik marah sebab akak tak bayar hutang. Macam tak ada duit ustaz. Macam ni. Akak cuba simpan duit sikit-sikit. Kita bagi pandangan. Macam mana nak selesaikan masalah? Akak bayar sikit-sikit. Tanya adik, bayar bulan-bulan boleh tak? Ha, kalau adik kata okey, okey. Kalau tak boleh, akak simpan sikit-sikit. Bagi masa berapa lama akak, akak menabung, nak simpan, nak bayar hutang ni. Oh, dah ambil kos setahun. Akak cakap dia, akak bagi makak masa setahun. Nanti nanti saya akan jadi bagi jadi orang tengah untuk lembutkan hati adik ni. Lah adik, apalah sangat duit tu daripada putus hubungan kasih sayang. Nampak? Jadi kita ni kena bagi lontarkan pandangan tetapi tidak memaksa orang untuk terima pandangan kita. Jadi kalau dapat cara itu, insyaAllah... Orang akan terima Dia respect kita Sebab dia kata Oh dia tak paksa Tapi dia bagi pandangan Bagus tak pandangan ni Pandangan blok bukan satu Dua, tiga, empat pandangan Yang boleh dia buat pilihan Yang terbaik Untuk selesaikan masalah Antara yang sedang berbalah Khususnya adik-beradik ni Tuan-tuan membuat Baiklah saya nak buka lagi soalan Silakan tuan-tuan membuat Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Saya Nuriza Binti Muhammad Soalan saya Ustaz Dengki antara punca Pergaduhan adik-beradik Macam mana tu Ustaz? Hmm, dengki ni pun satu hal juga. Selain daripada harta, dengki. Sebab itu Nabi SAW sebut, Al-hasad yakulul hasanat kama takulul narul hataba. Hasad, dengki ini, makan segala kebaikan yang kita buat. Semayang kita, habis dia makan ke dia. Solat, uh, semayang kita, zakat kita, habis dia makan ke dia. Kebaikan kita, habis dia makan sebab hasad ini yakulul hasanat kama takulun nar al-hatab seperti mana api makan kayu tak sama sebiji habis kayu tu kayu boleh guna kan habis bara ya? arang arang ni bagus untuk bakar tapi api makan habis tinggal abu ni kan? nak cerita bagi hasad sangat bahaya tu sebabnya tuan-tuan kita adik-beradik -adik ni kena ada perasaan redha satu Reda dengan kebijaksanaan adik-adik yang lain. Atau adik-beradik yang lain. Reda dengan kekayaan adik-beradik yang lain. Reda dengan pasangan adik-beradik kita yang lain. Faham tak macam mana? Katakan adik kita. Kita perempuan. Kakak kita. Atau asyik perempuan ni ustaz bagi contoh kakak, kakak. Abang macam mana? Ha, ni nak bagi abang ni. Ha. Saya abang. Tak, saya tak dapat isteri lagi. Tak kahwin lagi. Tapi adik dapat isteri. Adik lelaki ni. Dapat isi cantik pula. Pramugari pula. Aduh. Eh, selalu orang kata pramugari cantik kan? Ha, tu tuan-tuan yang cakap, saya tak kata cantik. Saya biasa je tengok, mm, biasa je. Sebab dah ada isi dah kan? Eh, nak kata, oh cantik pula, pramugari pula. Allah tutup aurat lingkup pula, cantik pula, putih pula. Allah, semua ada. Kita dengki. Kenapa dapat kat dia? Kenapa tak dapat kat aku kan? Ya? Ha, dah mulalah. Syaitan masuk. Pram, perang perang tu bila nabi kata la tahasadu wa taqata'u jangan berhasad sesama sendiri patut kamu redha alhamdulillah dapat adik aku Ad, apa uh, isteri yang cantik betul tak bila kita tengok isteri yang cantik kita pun doa ya Allah ya tuhanku tu tak ada tangan jangan tengok depan -tengah, depan, depan, ni ya Allah ya tuhanku bagilah aku macam dia ya Allah terkejut adik kita apa kena ha tak perempuan pun malu-malu tak? ...doa... ...atau lebih cantik daripada itu daripada jauh tengok tengok ya Allah rezeki dia suka kita dapat adik ipa yang cantik kita baik sangka dan positif yang masalahnya kita ni dengki pada benda-benda yang bukan-bukan dia pakai baju mahal kita marah betul tak dia pakai gelang banyak kita marah dia pakai apa dia dapat pangkat naik pangkat kita marah sepatutnya tuan-tuan apalah sangat kita nak dengki pada harta pada duit, pada kekayaan, pada nikmat yang dia ada, sepatutnya kita tidak ad, tak perlu kepada itu. Sebab ini akan merugikan kita dunia dan merugikan kita di akhirat. Wa iyadu billahi min zalik. Baik, saya buka lagi soalan terakhir. InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Ustaz. Saya Mahnum binti Abdul Rahman ingin mengemukakan satu soalan. Kenapa harta ibu bapa banyak menjadi punca perbalahan di kalangan anak beradik Terima kasih. Kenapa harta ibu bapa tengok masih lagi dalam bab harta. <coughs> Kenapa harta ibu bapa punca adik-beradik ini ha bergaduh. Tuan-tuan dan -tuan, puan, harta. Nabi bagi tahu Lau yu'tanasu wadiyan min zahabin la talabul mazid au kama qala. Kalaulah manusia ini diberi dua lembah emas, apa mereka minta? minta Nak yang ketiga. Nampak? Mereka dah ada duit. Kerja dah mewah. Dah ada gaji yang besar. Dah ada isteri yang bekerja. Dah ada anak-anak yang dapat beasiswa. Tapi, bila ibu meninggal, bila ayah meninggal, dia masih laparkan harta kedua ibu bapa. Sebab apa dia begini? Antaranya, kembali kepada yang pertama dari hasad. Dia tak boleh terima adik ni dapat banyak. Dia tak boleh terima kakak dapat banyak, tak boleh terima abang dapat banyak. Ini masalah dia. Tidak ada rada dan qana'ah. Itu sebabnya para ulama disebut sebut, al Hasad ni ada dua jenis. Pertama, karahatun ni'mah. <coughs> Hasad yang pertama, dia tidak suka orang lain dapat harta. Kalau dia, boleh, dia nak semua harta mak ayah tu, dapat kat dia. Tamak. Ha, ini sangat bahaya. Patut kita kena buang semua ni. Patut kita nak biar sama-sama happy. Biar sama-sama gembira dapat harta ni sebab harta mak bukanlah banyak sangat. Kalau banyak pun yang banyak kita sama-sama rasa. Yang sikit kita sama-sama kongsi. Itu sepatutnya. Ha ini kena ingat karahatun nikmat. Kita tak suka orang lain dapat nikmat daripada harta mak ayah kita. Yang kedua adamu mahabbati zawaliha wa tamanni mithlaha. Ha yang kedua ni penting. Hasad yang baik. Kita tak nak adik-beradik kita ini berbalah kerana harta tetapi kita nak has, apa kan, kita kalau boleh kita nak hasad yang ada dalam diri kita ni kita nak biar adik beradik kita kalau adik beradik ada yang tak cukup kita nak bagi hasad kalau boleh biar dia dapat sama macam kita ha, hasad yang baik ni bagi ni maknanya kita tuan-tuan perempuan kalau boleh jangan berebut pada benda yang sedikit atau yang banyak harta itu tidak ke mana kalau kita kejar kita nak adalah kasih sayang antara adik beradik harta akan habis tapi adik-beradik tidak akan habis percaya cakap saya jadi saya sendiri kalau macam arwah ayah meninggal kita pakat punya adik-beradik dapat apalah yang, yang yang mak bagi itu kita ambil <coughs> duit cash semua kita bagi pada mak selagi mak hidup dia patut layak dia berhak dapat rasa duit yang ayah simpan dalam bank dan sebagainya. Biar mereka rasa. Kami adik-beradik dah kerja alhamdulillah, ayah dah bagi dah bagi pelajaran, ayah dah bagi itu bagi ini, kita cari sendiri, tak ada masalah bagi mak rasa apa yang dia nak rasa daripada duit simpanan ayah. Jadi alhamdulillah kita semua pakat, tidak bergaduh. Jadi kita akan rasa happy dengan adanya adik-beradik macam ni kalau kita duduk bergaduh pada benda yang merugikan kita, tentang uh, harta yang entah ke mana, kita duit akan habis, tapi perbalahan adik-beradik sampai mati, na'udzubillah, ini akan merugikan kita dunia dan juga di akhirat. Jadi tuan-tuan puan-puan -tuan -tuan, semoga dengan apa yang kita bincang, yang berhubung tentang uh, hubungan yang tersulam ini, dapat kita amalkan, kita cuba buat seperti mana yang Nabi SAW sarankan, pada masa yang sama, insyaAllah kita akan cuba perbaiki, ya apa yang sepatutnya kita baiki dalam hubungan adik beradik insyaallah kita akan dapat pahala dalam usaha tersebut dan terima kasih kepada semua yang hadir ya daripada kelab Wisma Darul Iman Kuala Terengganu dan insyaallah tuan-tuan apa yang tuan-tuan buat ini akan mendapat rahmat daripada Allah sebab usaha-usaha untuk menghidupkan madah ilmu dan rancangan ilmu dalam TV9 insyaallah jadi apa yang baik itu daripada Allah yang kurang daripada saya sendiri wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh auzubillahi minasyaitanirrajim bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين حمدا حامدين حمدا شاكرين اللهم فقهنا في <applause> الدين وعلمنا التأويل اللهم يسر ولا تعسر اللهم اجعلنا من الناجحين والفائزين يا ارحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم